ميزرعه مزرعنا مسيفه اليوم اسيدا بمون فانس هذا اذا لغدي لا نسوت وان اي مزاعي تجيز الابطال ولا يقولي متحكم سيد لي ما يتيسو اكوي شو هان في كل لمن زيجي وبا وارير كلاس لمن زيدا لمن زيو لمن عصر لا لمن زيو كتبون رونا مكان كويس ما هو ما يتيسو هان ما جي هني لمن منو لا يبغى زين هذا هو وارد كده مده وشدي وغناش تبغى وراء غناش تبغى مكان تبغى زيو كوكينا ما جي باهون ما جي كباسي لايكي تومني هذا هو ما كويس هالوا ما كويس هاي تومني ما يتيسو ما نعم تومني Aduh, karena apa kali nak? Aduh, ki, tunggal yang begitu pakai nasi. Jumpa sekali, jumpa tu untuk kain tu karena apa? Masih ada misalnya untuk sekali nasi ni. Aduh, hati mana yang pernah ada kerja sendiri juga? Hau jadi cuma na, emangnya na hari kira, cim kuki cuci kongki, mana boleh separate station? Tahu ni jimat dah, aku support tu yang dah. Dalam tu nak tu, madu mukai, ngamu jual, semua ngamu jual pasangan ni. Madu kerana ni politik, jenam, sabtu mana bawa, mukai juga, mana juga bawa. Karena mereka berharap untuk bersama di bersama kita orang ini, baru hantu wayang ini, baru hantu juga di, jadi mereka yang pergi ke lam depoi, aduh, jangan terlalu malu malu makan dulu ibarat itu, mungkin lam lah orang orang ini. Kami yang mahkota kita tahu bahwa antuk punya siapa, jika mereka sudah sudah sokan, aduh, jika asli itu orang ini, dia separate administration ko, tim kuki, people dan itu. Is a misguided approach to the environment. To give him a bank, no, we have already. To give him culture, to give him unity, culture union. To give him the proper marketing, we love that one of you. I see the yellow. Adva, cross border, I put the Kanatoks in the box. To see the vibes, all I want to see is the board that's happening. Better cookie land, better measurement, that's a swallow. But what is the worry? I am not. I am also on a hurry. Last. Lagi, adik itu di sini mui natural saja yang dia baca. Mui se, where oil, karena misses oil, so kalau dah lepas ni, kalau tahun tu kita history kalau kita tahun dia mui, pada kalau kita, apa lagi, fighting muntah lagi ba, actions tu kita pos se muntah lah, sah ni hari ni, muntah lah, kalau tahun ni hari pun lagi ba, adik itu mental itu terlepas selama sarap dia ba, oil, ngaji, macam apa su? Apa ye? Kena kerap pun juga. Panen kerap di mai pakai ni. Ada tu pun nasional pun sangat penting untuk mai itu kor. Adna, hari ini separate administration kita alu yang jeli juga. Masih su. Ada nama macam apa? Absurd. Hari ini pun kita sih juga. Apa nama panen lah kor itu brand sini ada. Apa itu brand mana apa? Hanya tadi apa nanti lepas kelir apa? Apa ni? Perasim. Private sih nak sih. Adu dia ni. Makoi bijir apa lagi? Ada tu dinner apa? Mungkin boleh. Isinya kita mungkin dia harus sah, rumah ambil. Kemana hanya tu, nanti ojo pun. Adunah, jadi kita lihat rumah ambil last. Kau ni apa mutar, ni apa? Aduga, jadual major ram, jadual kita kelainan. Bosak sih macam, mai singgah kau, kau nasi pun, kau world lagi pergi sana. So, mama ada jadual mana? Aku mana? Mai tu kau tidak, mau di kena kau pasti kau angin, angin pergi, kaitai. Makoi tu lagi beri sosis, bang kain lagi tu masih lagi, lagi tu pergi senang sini. Makoi lagi lagi beri sosis juga. Mungkin sahaja lagi beri plan juga, mungkin lagi tu mungkin macam juga. Kulit lagi muka ramai tu mai buat koyak. Aduh, asyik pun selalu sedih kalau orang hai terjadi. Orang ini macam mana? Makoi tu humanitarian needs supply tu lagi. Makoi masih jauh thagan ini. Thagan koy. Aduh, mana macam mana orang susu? Orang dis broker pun dah mukul sini juga. Balance asyik dengan orang tak, orang cenderung tidak bang. Adakah hari itu kunci sih semua, jangan tak halaga. Hari ini mana banyak makhluk dah halaga, koy. Hari itu mana tak ada hingga nampak koy. Lain silent bang. Kau jadi makhluk tidak hantar nama dia. Aduh ini naga, kita wajib macam tu. Jadi zaman sakti kita kena hari ini mohon dia. Hari ini mohon naga, kunci sih lagi lagi. Macam mana macam ini kita, aku tak kahwin tahun kunci sih lagi lagi. Asyik kasih nanti. In course of time. Macam hero lunda, itu orang nak promosi tu orang. Kami juga tu. Tapi, mana hero itu tak monster ni?